Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Zulkifli patut malu, mudah sangat longlai dengan tawaran. Kuala Lumpur, sokongan seorang lagi ahli Parlimen Bersatu kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim semalam disifatkan sebagai satu lagi episod pengkhianatan kepada parti itu dan Perikatan Nasional. Ia berikutan, semua perwakilan sudah menyatakan janji taat setia kepada parti pada Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu November lalu. Pemimpin Bersatu menganggap sebagai ahli parlimen yang sebelum ini lantang mengkritik kerajaan, Datuk Dr. Zulkifli Hanapi sepatutnya malu dengan tindakannya yang mudah longlai dengan tawaran peruntukan daripada kerajaan, sekaligus membelakangkan perjuangan parti. Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Razali Idris berkata, selepas pelbagai perbincangan antara pemimpin dan bayah untuk setia dizahirkan kepada PAT lalu supaya Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin terus menerajui parti, tindakan ahli Parlimen Tanjung Karang itu amat mengecewakan. Tan Sri setuju tarik balik pengumuman peletakan jawatannya selepas semua perwakilan bayah menyokong parti, tapi beliau Zulkifli buat juga sokong Anwar, kita nak buat apa? Saya nampak sebahagian ahli parlimen ini terlampau tasub dengan kewangan. Sebagai perjuangan politik, kewangan itu perlu tapi ia bukan segala-galanya. Jika beliau Zulkifli rasa hebat sangat dan ramai pengundi Tanjung Karang menyokongnya, kita cabar beliau letak jawatan dan kita percaya beliau tidak akan menang kalau bertanding lagi kerana kemenangannya sebelum ini adalah atas tiket PN, katanya kepada Berita Harian hari ini. Semalam Zulkifli menyatakan sokongannya kepada kepimpinan Anwar menjadikan wakil rakyat ke-6 daripada parti itu berbuat demikian. Zulkifli berkata keputusan itu diambil selepas menyedari keperluan kepada kestabilan politik dan kelancaran pemulihan ekonomi negara selain menginsafi keperitan kehidupan rakyat dengan kos sara hidup yang menghimpit ketika ini. Mengulas tindakan terhadap Zulkifli, Razali yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kijal berkata, Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu akan mengadakan mesyuarat dalam masa terdekat bagi membincangkan perkara itu. Ketua Armada Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menyifatkan tindakan Zulkifli sebagai pengkhianatan kepada parti dan pengundi. Ahli Parlimen Macang itu turut mempersoalkan mengapa siasatan polis berhubung dakwaan wujud unsur habuan, umpan atau ugutan susulan tindakan beberapa ahli parlimen PN menyokong Anwar sebelum ini belum selesai. Datuk Botak, ejen didakwa memujuk ahli parlimen PN dan macam-macam lagi ejen digunakan termasuk dalam kalangan ahli parlimen yang sudah lari ini. Perkara ini mencabuli demokrasi kerana menyekat peruntukan pembangkang dan menggunakan kuasa serta undang-undang menggertak ahli parlimen yang tidak menyokong kerajaan, dakwanya. 5 ahli parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan terhadap Anwar sebelum ini ialah ahli parlimen Bukit Gantang Dato' Syed Abu Hussein Hafiz, ahli parlimen Jeli Zahari Kecik, ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim, ahli parlimen Kuala Kangsa Dato' Iskandar Zulkainan Abdul Khalid dan ahli parlimen Labuan Dato' Suhaili Abdul Rahman.